Gila, susu kambing deal. Dah sampai dah JD-zerm. Dia keras sangat ni, susah nak keluarkan. Sebab biarlah dulu dia mencair di sini. Okay, thank you. Tak boleh nak angkat. So, kita boleh nak buat review dulu. Dia melekat you all. Beritahu kat deal ya. Dah selamat sampai, nanti kita minum dengan penuh kekusyukan. Nyam, nyam, nyam. InsyaAllah hujan di sini. Semoga Allah makbulkan doa kita semua sempena. Lagi di Mekah kan tengah wukuf. Yang dah start tengah hari dah sampai maghrib. Kita perlu berdoa. InsyaAllah. Semoga doa-doa kita semua, permintaan kita Allah makbulkan.